Seluruh masjid di Negeri Sembilan akan menganjurkan solat hajat bagi memohon agar negara ini dilindungi daripada penularan wabak coronavirus. Menurut Menteri Besar Dato' Sri Aminuddin Harun, penyelarasan untuk solat hajat itu sedang dilaksanakan untuk mencari tarikh yang sesuai ia dilakukan secara serentak. Dalam pada itu, menyentuh mengenai sektor pelancongan, beliau optimis langkah kawalan yang dilaksanakan kerajaan merupakan yang terbaik agar penyakit tersebut dapat dikawal pendularannya. Kita yakin bahawa ada sedikit gangguan ataupun kekurangan kehadiran. Memandangkan target kita pun kita sedia maklum bahawa sebahagian besar target kita adalah masyarakat daripada China. Tetapi ialah dalam keadaan begini kita berharap bahawa virus ini yang penting dapat diselesaikan dahulu. Beliau berkata demikian ketika ditemui pada Majlis Rumah Terbuka Tahun Baharu Cina, anjuran Dewan Perhimpunan Cina Negeri Sembilan di Seremban.